Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Nur Jazlan Mohamed menyarankan agar PAS mentarbiah parti sekutu mereka dalam PN agar tidak membantah rancangan Kementerian Pelajaran Malaysia melaksanakan modul penghayatan hadis 40 Imam Nawawi. Menyifatkan sikap PAS berhubung perkara berkenaan ketika ini sebagai berat sebelah. Nur Jazlan mempersoalkan mengapa parti itu berdiam diri apabila gerakan membantah rancangan KPM itu. Sementara itu memetik Malaysia Kini, PAS akan mengadakan majlis dialog bersama gerakan bagi memberi penjelasan mengenai pelaksanaan modul penghayatan hadis 40 Imam Nawawi di sekolah agama. Presiden PAS Abdul Hadi Awang berkata PAS sentiasa berhubung dengan gerakan dalam membincangkan mana-mana isu berbangkit. Kita akan adakan dialog. Ini bukan kali pertama. Ia sentiasa dibuat. Itu cuma satu isu sahaja. Banyak isu-isu lain, katanya kepada pemberita selepas menghadiri program dialog bersama rakyat Parlimen Pulai di Taman Tampoi Utama di Johor hari ini. Terdahulu KPM menyatakan rancangannya melaksanakan modul tersebut di 61 sekolah menengah kebangsaan agama dan 228 sekolah agama bantuan kerajaan seluruh negara. Presiden Gerakan Dominic Lau berpendapat langkah KPM berkenaan bercanggah dengan prinsip negara selain mengancam keharmonian kepelbagaian budaya dan agama di Malaysia.